Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Di saat Muhyiddin dan parti bersatu dalam keadaan begitu panik ha Ada netizen atau penganalisis politik kata Muhyiddin Yasin kini telah mula panik bersama parti bersatu selepas disiasat ucapan seakan-akan menghina dan memperlekeh keputusan yang dipertuan agung dahulu melantik Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, apa yang berlaku pula terhadap Wan Saiful yang sudah lama kita lupa Wan Saiful yang telah didakwa berkait dengan uh, program uh, Janawi bawah kini pula dalam bahaya wah, manakan tidak banyak pendedahan-pendedahan di mahkamah yang mengejutkan kita semua sekarang ini parti bersatu Muhyiddin Yassin dan kawan-kawannya sibuk mempertahankan diri berkait dengan ucapan Muhyiddin tapi mereka lupa pula untuk menyokong Wan Saiful sekarang ini seakan-akan Wan Saiful bergerak sendirian ha, tak apalah, yang kita nak tahu apa yang berlaku pendedahan yang menarik di mahkamah Mahkamah telah pun diberitahu oleh saksi bahawa ada transaksi kemasukan wang 49000 ke akaun peribadi Wan Saiful. Wah, ini memang paling susahlah. Kamu ingat lagi tentang um, Najib Tun Razak ketika dipenjarakan dalam perbicaraan SRC Internasional yang menyebabkan Uh, Najib Tun Razak sukar dilepaskan atau sukar untuk menjawab yang menyebabkan puncak utama Najib dipenjarakan kerana berlaku transaksi kemasukan uang secara direct ke akaun Najib ah, ke akaun Najib itu yang paling susah kalau masuk akaun-akaun lain mungkin boleh lepas tapi masuk dalam akaun sendiri itu paling tak sus, uh, tak lepas susah nak mahu bertikai dan susah nak dijawab. Jadi kali ini bukan berlaku pada Najib tapi menurut saksi berlaku pada Wan Saiful. Kali ini Wan Saiful memang dalam kesusahan yang besar. Karena saksi ini menyatakan ada kemasukan wang 49.000 ke akaun peribadi Wan Saiful daripada mana untuk apa jom kita baca laporan ini tapi yang pentingnya saudara tidak kiralah berapa banyak duit masuk dua ringgit kah tiga ringgit kah lima ringgit kah sepuluh ringgit kah seribu 1000 dua ribu kah sejuta kah empat puluh sembilan ribu kalau didapati bersalah tetap akan dihukum Mahkamah Session di sini hari ini diberitahu terdapat transaksi kemasukan wang berjumlah RM49,000 ke dalam akaun bank persendirian bekas Ketua Penerangan Bersatu Datuk Wan Saiful Wan Jan 2 tahun lalu. Penolong pengurus uh, Maybank Cawangan Bukit Damansara Fazila Omar berkata, turut mengesahkan wang berkenan dimasukkan melalui cek ke dalam akaun Maybank Islamik pada 25 Oktober 2022 yang dibuka atas nama Wan Saiful Rudin Wan Jan. Bagaimanapun, saksi ke-11 pendakwaan itu tidak dapat memastikan individu yang memasukkan wang terbabit. Saya boleh sahkan terdapat kemasukan wang RM49,000 tetapi saya tidak dapat pastikan siapa yang masukkan wang itu kerana ia bukan bidang kuasa saya. Bukan susah sebenarnya nak tahu siapa yang memasukkan itu lihat saja sumber uang itu dari mana bukan susah pun kan tracking saja sumbernya senang pasti ianya akan terbongkar tetapi uang itu telah dimasukkan kata beliau jika ingin tahu butiran cek kami boleh membuat semakan dengan membuat permohonan ke ibu pejabat Maybank katanya apabila dirujuk dengan penyata akaun bank berkenan Fazila berkata Demikian ketika pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya Siti Amira Muhammad Ali pada perbicaraan kes Wan Saiful yang berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram dan 2 pertuduhan rasuah berhubung projek Jana Wibawa. Di soal Siti Amira, berapa kali transaksi kemasukan wang 49000 itu? Saksi menjawab hanya satu kali yaitu pada 25 Oktober tahun 2022. Perbicaraan di hadapan hakim Rosli Ahmad bersambung 3 September depan. Wan Saiful 49 tahun didakwa meminta suapan wang daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan untuk membantu Nepturis Ren Berhad mendapatkan projek Central Spine Road sertik ke persimpangan Lebuh Raya Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara pra-kelayakan bernilai 232 juta ringgit. Beliau yang juga didakwa menerima wang tunai 6.9 juta ringgit melalui akaun CIMB Bank Berhad milik syarikatnya WSA Advisory Group Senen Berhad daripada akaun Maybank Islamic Berhad milik Nepturis Senen Berhad sebagai upah membantu syarikat itu mendapatkan SST bagi projek terbabit. Wan Saiful didakwa melakukan kedua-dua kesalahan itu di Royal Lake Club Taman Tasik Perdana di sini pada April 2022 dan di CIMB Bank Berhad Jawangan Bukit Tungku antara 8 Julai hingga 30 September 2022. Wan Saiful turut berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 5.59 juta dengan memindah dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan di cawangan CIMB Bank Berhad Bukit Tunku di sini antara 12 dan 13 November tahun 2022 pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 kurungan B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram tahun 2021. Saudara-saudara sekalian, uh, itulah dia keputusan daripada mahkamah, pendedahan daripada mahkamah yang memang mengejutkan kita. Menjadi persoalan sekarang ialah adakah wang itu datang daripada syarikat yang dikatakan telah pun uh, memberikan uang kepada suapan kepada Wan Saiful itu walaupun saksi menyatakan mengesahkan 49 ribu telah masuk ke dalam akaun uh, peribadi Wan Saiful tetapi dia tidak dapat mengesahkan siapa yang memasukkannya namun dia pun telah pun memberikan kenyataan untuk mengetahui lebih detail terperinci tentang perkara itu beliau hanya perlu meminta per, uh, meminta kebenaran daripada ibu pejabat untuk mengetahuinya kerana ianya bukan bidang kuasa beliau. Jadi sebenarnya bukanlah susah untuk mengetahui siapa yang telah melakukan transaksi itu. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Di saat Muhyiddin dan parti bersatu dalam keadaan begitu panik ha, ada netizen atau penganalisis politik kata Muhyiddin Yassin kini telah mula panik bersama parti bersatu selepas disiasat ucapan seakan-akan menghina dan memperlekeh keputusan yang di Pertuan Agung dahulu melantik Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri apa yang berlaku pula terhadap Wan Saiful yang sudah lama kita lupa Wan Saiful yang telah didakwa berkait dengan uh, program uh, Janawi Bawa Kini pula dalam bahaya Wah, manakan tidak Banyak pendedahan-pendedahan di mahkamah yang mengejutkan kita semua Sekarang ini parti bersatu Muhyiddin Yassin dan kawan-kawannya sibuk mempertahankan diri berkait dengan ucapan Muhyiddin tapi mereka lupa pula untuk menyokong Wan Saiful. Sekarang ini seakan-akan Wan Saiful bergerak sendirian. Ha, tak apalah, yang kita nak tahu apa yang berlaku pendedahan yang menarik di mahkamah. Mahkamah telah pun diberitahu oleh saksi bahawa ada transaksi kemasukan wang 49.000 ke akaun peribadi Wan Saiful. Wah, ini memang paling susahlah. Kamu ingat lagi tentang um, Najib Tun Razak ketika dipenjarakan dalam perbicaraan SRC Internasional yang menyebabkan uh, Najib Tun Razak sukar dilepaskan atau sukar untuk menjawab yang menyebabkan puncak utama Najib dipenjarakan kerana berlaku transaksi kemasukan uang secara direct ke akaun Najib. Ha. Ah ke akaun Najib itu yang paling susah. Kalau masuk akaun-akaun lain mungkin boleh lepas. Tapi masuk dalam akaun sendiri itu paling tak susah uh, tak lepas, susah nak mahu bertikai dan susah nak dijawab. Jadi kali ini bukan berlaku pada Najib tapi menurut saksi berlaku pada Wan Saiful. Kali ini Wan Saiful memang dalam kesusahan yang besar karena saksi ini menyatakan ada kemasukan uang 49.000 ke akaun peribadi Wan Saiful. Daripada mana untuk apa? Jom kita baca laporan ini. Tapi yang pentingnya saudara, tidak kiralah berapa banyak duit masuk. Dua ringgit kah, tiga ringgit kah, lima ringgit kah, sepuluh ringgit kah, seribu kah, dua ribu kah, sejuta kah, empat puluh sembilan ribu kah. Kalau didapati bersalah, tetap akan dihukum. Mahkamah Session di sini hari ini diberitahu terdapat transaksi kemasukan wang berjumlah rm ringgit ke dalam akaun bank persendirian bekas Ketua Penerangan Bersatu Datuk Wan Saiful Wan Jan dua tahun lalu. Penolong pengurus uh, Mebeng Cawangan Bukit Damansara Fazila Omar berkata, turut mengesahkan wang berkenan dimasukkan melalui cek ke dalam akaun Maybank Islamik pada 25 Oktober 2022 yang dibuka atas nama Wan Saiful Rudin Wanjan. Bagaimanapun, saksi ke-11 pendakwaan itu tidak dapat memastikan individu yang memasukkan wang terbabit. Saya boleh sahkan terdapat kemasukan wang RM49,000 tetapi saya tidak dapat pastikan siapa yang masukkan wang itu kerana ia bukan bidang kuasa saya. Bukan susah sebenarnya nak tahu siapa yang memasukkan itu. Lihat saja sumber uang itu dari mana. Bukan susah pun kan. Tracking saja sumbernya senang. Pasti ianya akan terbongkar. Tetapi wang itu telah dimasukkan kata beliau. Jika ingin tahu butiran cek, kami boleh membuat semakan dengan membuat permohonan ke ibu pejabat Maybank. Katanya apabila dirujuk dengan penyata akaun bank berkenan. Fazila berkata, demikian ketika pemeriksaan utama oleh timbalan pendakwa raya Siti Amira Muhammad Ali pada perbicaraan kes Wan Saiful yang berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram dan 2 pertuduhan rasuah berhubung projek Jana Wibawa. Di soal Siti Amira, berapa kali transaksi kemasukan wang 49 ribu itu? Saksi menjawab, hanya satu kali, yaitu pada 25 Oktober tahun 2022. Perbicaraan di hadapan Hakim Rosli Ahmad bersambung 3 September depan. Wan Saiful, 49 tahun didakwa, meminta suapan wang daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan untuk membantu Nepturis dan Berhad mendapatkan projek Central Spine Road sertik ke persimpangan Lebuh Raya Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara prakelayakan bernilai 232 juta ringgit. Beliau yang juga didakwa menerima wang tunai 6.9 juta ringgit melalui akaun CIMB Bank Berhad milik syarikatnya WSA Advisory Group Sdn Berhad daripada akaun Maybank Islamik Berhad milik Nepturis dan Berhad sebagai upah membantu syarikat itu mendapatkan SST bagi projek terbabit. Wan Saiful didakwa melakukan kedua-dua kesalahan itu di Royal Lake Club Taman Tasik Perdana di sini pada April 2022 dan di CIMB Bank Berhad Jawangan Bukit Tungku antara 8 Julai hingga 30 September 2022. Wan Saiful turut berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 5.59 juta dengan memindah dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu. Kesemua kesalahan itu didakwa dilakukan di cawangan CIMB Bank Berhad Bukit Tungku di sini antara 12 dan 13 November tahun 2022 pertuduhan dibuat mengikut section 4 dalam kurungan 1 kurungan B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram tahun 2021. Saudara-saudara sekalian, uh, itulah dia keputusan daripada mahkamah, pendedahan daripada mahkamah yang memang mengejutkan kita. Menjadi persoalan sekarang ialah Adakah wang itu datang daripada syarikat yang dikatakan telah pun uh, memberikan uang kepada suapan kepada Wan Saiful itu? Walaupun saksi menyatakan mengesahkan 49 ribu telah masuk ke dalam akaun uh, peribadi Wan Saiful, tetapi dia tidak dapat mengesahkan siapa yang memasukkannya namun dia pun telah pun memberikan kenyataan untuk mengetahui lebih detail terperinci tentang perkara itu beliau hanya perlu meminta meminta kebenaran daripada ibu pejabat untuk mengetahuinya kerana ianya bukan bidang kuasa beliau jadi sebenarnya bukanlah susah untuk mengetahui siapa yang telah melakukan transaksi itu Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe, bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang paling hangat pada hari ini ialah apabila bekas pegawai Muhyiddin menyangkal SD mesti secara end bloc. Wow, ini menarik. Selepas membacakan tajuk ini, saya akan bacakan beberapa komen daripada netizen di ruangan Malaysia kini yang mana dapat memberikan pencerahan kepada kita, dapat menjawab persoalan ataupun jawapan penafian daripada bekas pegawai Muhyiddin ini. Itulah kan macai-macai geng-geng Muhyiddin dah kini mula menegakkan benang yang basah, kini dah mula tampil membantu uh, abah Ha, telah mau datang tampil membantu abah biasalah nak bantulah tu kan tapi kita baca dulu apa sebenarnya yang dikatakan oleh bekas ketua setiausaha sulit ini baru kita baca komen daripada netizen untuk memberikan anda pemahaman jangan skip video ini dengar sampai habis supaya anda faham rupa-rupanya bekas ketua setiausaha sulit Perdana Menteri Malaysia ini juga telah melakukan kekilafan bekas Ketua Setiausaha Sulit Perdana Menteri Malaysia yang ke-8 Muhyiddin Yassin iaitu Marzuki Muhammad menyangkal dakwaan kononnya bahawa 10 akuan berkanun SD Ahli Parlimen BN yang dikemukakan oleh Muhyiddin kepada Istana Negara pada 21 November 2022 adalah tidak sah itu ikut kemauan kamu kata netizen kalau ikut kemauan kamu memanglah semuanya pun tak salah Lompat parti pun tak salah Apapun tak salah Tapi kalau ikut perlembagaan Malaysia itu dah salah Karena dalam akta anti lompat parti Jelas-jelas mengatakan ianya SD Dan tidak diguna pakai lagi yang hanya boleh pakai ialah apabila sokongan untuk membentuk kerajaan datang daripada parti bukan secara individu. Ah itu jelas mudah difahami nenek di kampung, datuk di kampung, nenek di bandar, nenek di kampung. Ah semua pun tahu. Takkanlah tak tahu budak tadika pun boleh faham perkara itu. Saudara-saudara ah, antara komen daripada netizen berkait isu ini yang mana mereka menjawab dakwaan daripada uh, pegawai muhyiddin ini mereka kata netizen kata saudara-saudara sekalian netizen ini kata mereka menjawab kalau betul lah kata sami velu kalau betul-betul lah ada sd15 itu Kenapa bila undi percaya kepada Perdana Menteri semasa sidang parlimen boleh lari keluar ramai-ramai. Bengong betul lah, patut duduk dalam hutan rimba je kata Sami Velu. Saya pun hairan, kalau betul Muhyiddin cukup 115 undi parlimen pada waktu itu, nak tahu juga kenapa sewaktu Anwar Ibrahim membuat usul undi percaya terhadap dirinya sendiri, rekod seluruh dunia bayangkan. Perdana Menteri, satu-satunya Perdana Menteri yang ada di seluruh dunia yang berani mengusulkan undi percaya pada diri sendiri ialah Anwar Ibrahim. Belum pernah ada Perdana Menteri di dunia ini berani mengusulkan undi percaya kecuali dia yakin dan dia tahu memang dia dah cukup nombor. Anwar Ibrahim berani dan ketika dia mengusulkan usul undi percaya ini, akhirnya Anwar Ibrahim dapat lebih daripada 115 bahkan kalau saya tak silap 120 lebih undi parlimen waktu itu jadi apa lagi yang nak dipertikaikan tentang SD itu undi percaya itu lebih accurate, lebih tepat berbanding SD tanda tangan Muhyiddin kerana keputusan terkini telah pun menutup keputusan yang lama, kalau betullah pun Muhyiddin ada 115 SD tapi oleh kerana undi percaya telah pun dibuat, ianya secara otomatik menutup apa yang Muhyiddin buat pada waktu itu. Red Perot 2782 juga kata, Bagaimula, bagaimana pula dikatakan ada ahli parlimen yang menarik semula SD Dan ada juga MP yang tanda tangan SD menyokong kedua-dua belah pihak Dan bagaimana pula dengan kuasa yang di Pertuan Agung yang mempunyai kuasa menentukan pada hemat beliau baginda yang mempunyai sokongan majoriti common lah, move on lah lawan pada PRU16 jangan kemeruk jawatan dinasihati kepada Muhyiddin Yassin netizen ini kata cepatlah, move on lah tak payah lagi ungkit sini sana tak payah lagi nak ungkit, nak ungkit, nak ungkit sampai bila kamu ungkit pun tiada berguna Bahkan apabila kamu ungkit itu bukan menguntungkan kamu tapi akan lebih merugikan kamu karena rakyat sudah pandai menilai. Rakyat sekarang bukan lagi rakyat yang bodoh-bodoh yang hanya dengar sumul telan dan kenyang. Mereka sekarang ini dengar, dengar dan tak percaya. Ramai yang dengar dan tak percaya. Jadi lebih baiklah parti bersatu move on. Khususnya Muhyiddin Yassin bersama dengan penyokong-penyokongnya move on lah. Jangan lagi ungkit, berhenti ungkit tentang lantikan Perdana Menteri itu Jangan kemeruk jawatan, tunggu Kalau ada rezeki, nanti jadilah Perdana Menteri kata netizen EKJ juga jawab, jadi kamu nak buat macam mana? Ini pernyataan yang terang-terang mempertikai keputusan yang dipertuan agung lepas Ada yang netizen kata, kalau beginilah sikap parti bersatu terus mempertikai dan mempertikai dan mempertikai Alang-alang haramkan saja parti bersatu kata mereka. Saya pun tak tahulah kalau itu benar-benar berlaku susahlah parti bersatu dan susahlah muhyiddin. Kerana tindakan mereka ini seakan-akan sebenarnya terus mempertikai keputusan yang di Pertuan Agung. Kalau betul lah muhyiddin itu ada sokongan kuat dan memang layak muhyiddin jadi perdana menteri. Kenapa Perdana Menteri ke-10 boleh lepas dan menang besar masa undi percaya? Mana ahli-ahli parlimen yang menyokong Muhyiddin? Nah, itu yang menjadi persoalan sampai sekarang kita tertanya-tanya. Dua pertanyaan besar. Pertama, siapa ahli parlimen yang menyokong Muhyiddin 10 daripada BN UMNO itu? Dan kenapa mereka kecut macam tikus kena lada waktu undi percaya di parlimen? Kenapa mereka tidak sokong Muhyiddin Tiba-tiba hilang begitu saja Gahib begitu saja Ha itulah Baru dorang teringat mungkin Mereka telah pun tanda tangan Akur janji bon 100 juta denda Kalau menyokong mana-mana uh, Pemimpin atau gabungan Tanpa mengikut keputusan uh, Parti politik atau en bloc Jadi mereka mungkin baru teringat Alamak 100 juta tak berbaloi Ha Ping Merlin kata, ini satu perkara yang betul-betul satu kebodohan. Katanya malu nak sokong perikatan nasional selepas ini. Dah bertahun-tahun kisah ini, tapi masih nak retro cerita SD pula. Tunggulah pru 16. Ini kutip SD banyak-banyak sebelum bertanding. Ha, dia bilang dia dia nasihatkan tunggu pru 16 sebelum PRU, sebelum keputusan diumum, cepat-cepat kutip SD supaya boleh jadi Perdana Menteri. <laughs> itu memang lucu sekali lah. Pepul Maus kata, undang-undang anti lompat parti itu memang teruk sebab Muhyiddin bersama dengan gerombolannya yang menggubal. Las-las makan diri pula. Buktinya sekarang enam ahli parlimen daripada parti bersatu yang menyokong Anwar Ibrahim pun boleh terlepas sebab undang-undang anti lompat parti yang digubal oleh Muhyiddin banyak lompang. Pada waktu itu Pakatan Harapan sudah bagi nasihat buat macam ini supaya tidak akan kena scam, tidak kena prank oleh rakan sendiri. Tapi apa yang bersatu buat? Perikatan Nasional tolak usul, tolak nasihat Pakatan Harapan supaya memperbaiki undang-undang anti lompat parti itu. Akhirnya mereka termakan diri sendiri alas-las ah, makan diri kalaupun 10 ahli parlimen amno diperingat awal menyokong tapi akhirnya mereka menarik diri dan 115 itu pun tak mencukupi kuasa agung melantik perdana menteri yang dipercayainya mempunyai sokongan majoriti 115 bukan majoriti sebenar sebab ada undang-undang dalam parti BN sendiri yang halang lompat parti dengan denda 100 juta ringgit sebab itu Agung kena teliti betul-betul sebelum melantik dan begitu bijaknya kebodul yang maha mulia di Pertuan Agung. Kita bersyukur kerana kebodul yang maha mulia di Pertuan Agung cukup teliti dan luar biasa kebijaksanaannya. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye.